이것도 먹네. 你说我还能去？哎呀，你别别讲了。我给你打好，我打好。你给我删了。你过来。你要是不买，阿罗阿罗，你别跟我这个。Breakfast in bed. So sad. Mayroon yun. Mmm, sarap. Pagka ko dito ay lang inusin, baka mapasin na pakamoy. I'm full. I'm full.Jura, makan dagang. Siapa sih yang kalau pakai mana tu bisik-bisik? Yang mana tu? Mana? Yang kucing yang mana tu? Siapa yang mana tu bisik-bisik? Aku tak mahu lah saya ni siapa lagi jaga. The most lazy dog. The most lazy dog. Lazy dog. He says, he said, where's your water? Where's your water? Kalau macam mana tu siapa yang minum tubing? Ika pang bawa bangun sahannya. Entah tu.Di ba? Ini siapa bangun aku usahanya? Beri usaha.